Okay guys, good morning. Kita ada meeting dekat Sunway Hotel dekat Iskandar Puteri hari ni. So sekarang pukul 8.20. Pixbox Retail masih tak ada orang. Masih awal pagi. So let's go. Kita pergi Sunway Hotel. Ni first time masuk dia sebenarnya. Ni jalan kaki pedestrian warna kuning. So kita pakai. Okay, ini pintu masuk dia. Saya ni. Level 1. Go to Emerald 3 room. Ini surat jawatan kuasa pemandu bilangan 1. Assalamualaikum. Hello. Saya YouTube Seri room. Makanan lagi di tea. Sebab dia guna white. Okay, kami pergi book access. Tu dia. Sejarah Sunway. Okay, sudah sampai. Tu dia, book access. Sesuai. Okay.
ni book access. Dari atas ni cantik ambil gambar. Ni bawa ni budak-budak dari sini. Oh ni buku kanak-kanak. Bible stories. Kenapa tak ada Quranic stories? Red, yellow, blue. Kalau yang apa, yang apa, jika uf tu, ada akses juga lah. Star Wars. Ni ada laluan sini. Anwar dah naik dah tu. Dato' Chong. Dato' Chong. Nampak saya rasa gayat. Cantik, cantik. Dari sebelah sana tu cantik. Saya rasa ambil gambar. The biggest big store, the biggest bookstore in Sultan Johor, in Sultan Malaysia. Ni, pijak ni. Mimi, dia pergi sini. Jana mesti okey. Tak ada orang pun. Josh Al-Martin. Jangan ada juga meeting petang ni.
Mimi ada juga. Berapa? Oh. Murah ke? Fail sign. The girl with all the gifts. Ni 19. Oh, 19 ya, 20. Saya tengok harga belakang. Banyak lagi tu. Tempat paling tinggi. Ni Captain America, Avenger, Spider-Man. Spider-Woman, Deadpool. Shield. Dia apa nama tu? Origami. Mining truck. Besi. Steelship. Yeah, buat projek. Jadi projek. Good night bear. Alien. Eye Meister. Money is the good of all evil. Cleanse yourself here. Eh, ada juga Aquaman, Hard Time, Infinite Crisis. Supply nak buat movie ni tak habis. Up to your imagination. Up to your imagination. Okay. Eh, Harley Quinn ni tupi.
piano. Tekan lah bunyi. Pablo Picasso, everything you can imagine is real. Just imagine and it will happen. Physiology of sport and exercise. Sport. Tour de France. Iron Man. The complete Iron Man. Running. Ini dah masuk tadi kan? Oh, kamu jalan luar tadi. Kami tadi kami ikut jalan ni lah masuk. Children area. Nak pergi poster sana. Siapa nak duduk sini nanti nak transfer file. Tu sebelah sana ni, belakang ni poster. Jual ni. Oh, ada juga orang dah beli. Yang tak ada tu. Memang orang beli ah. Oh, ni tengok Kylo Ren. Joker. 60 eh. Ni 200. Ni 500. Ni pun ada bilik gaming tu lah. Tapi ni cantik Kylo Ren ni.
by Book Access. Yung balik. Ini Sunway Big Box. Sunway Big Box. Retail Park. Now happening here. Sunway Hotel. Some Mary Brown. Straw on. Sunway Legacy, Sunway Property. Let's go.